Dalam bidang sukan, penglibatan individu bergelar atlet yang datang dari bermacam jenis budaya dan latar belakang berbeza membawa pendedahan tentang nama-nama unik dari benua berbeza. Majoriti nama pemain bola sepak yang bermain khususnya yang dari negara berbahasa Inggeris mempunyai maksud yang mudah difahami kerana kita berkebolehan memahaminya. Tetapi bagi pemain yang datang dari negara bukan penutur Inggeris, nama mereka menyembunyikan makna yang boleh dikategorikan lucu. Berikut adalah 5 pemain bola sepak aktif yang mempunyai nama yang jika diterjemah mampu membuat kita ketawa. Nombor 1, Ciro Immobile, Itali. Penyerang kelab Lazio yang bermain di Serie A Itali serta pasukan kebangsaan negara tersebut, Ciro Immobile lahir pada tahun 1990. Sebelum tersenarai sebagai tunggak pasukan, beliau menjalani jatuh bangun semasa bergelar pemain akademi, sukar mendapat tempat sehinggalah diterima ke Akademi Kelab Sorrento pada usia 17 tahun yang memberikan dia peluang. Pernah bermain di Liga Jerman dan Sepanyol, nama keluarga beliau Immobile disebut Immobile, dikatakan hanya diguna keturunan yang berasal dari Naples di selatan Itali, menjadikan nama ini unik di kalangan masyarakat Itali sendiri. Seperti terjemahan Inggerisnya, Immobile membawa erti sesuatu yang tidak bergerak atau statik. Nasib baiklah Ciro Immobile tidak pegun di satu lokasi saja atas padang semasa bermain. Nombor 2, Kevin De Bruyne, Belgium. Nama keluarga perancang tengah kelab Manchester City dan Belgium, Kevin De Bruyne ini mempunyai pelbagai variasi bentuk ejaan berbeza. Boleh ditulis sebagai De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruijan dan juga De Bruyne, makna nama ini yang diambil daripada bahasa Belanda mempunyai hanya satu makna iaitu warna coklat. Mudah ditemui di kalangan masyarakat Belgium dan Belanda, selain Kevin De Bruyne atau Kevin yang coklat, juga ada beberapa orang De Bruyne lain yang terkenal. Antaranya Donatien De Bruyne, seorang ahli falsafah agama dari Perancis abad ke-19 yang terbuka mengkritik dan mempertikaikan isi kandungan kitab perjanjian baru yang digunapakai masyarakat Kristian. Nombor 3, Aymeric Laporte, Spanyol. Pemain pertahanan Spanyol, Aymeric Laporte mungkin memilih negara itu untuk diwakili dalam pasukan senior. Dalam tubuhnya mengalir darah berketurunan Perancis, negara kelahirannya. Ini jelas dapat dilihat daripada nama keluarganya Laporte, frasa yang dibentuk daripada gabungan frasa la iaitu dia dan porte iaitu do. Rupanya ada Ahmad Albab di Sepanyol. Kenapa dia mempunyai nama ini? Ini kerana nama yang beliau warisi sebenarnya adalah nama sebuah keluarga bangsawan di Perancis. Nenek moyang beliau pernah memegang jawatan di kalangan pemerintah zaman dahulu, terkenal sebagai keluarga yang ditugaskan menjaga pintu kota, jadi keluarga itu mula dikenali sebagai Laporte disebabkan kedudukan kediaman mereka. Nombor 4, Martin Odegaard, Norway. Kapten kepada kelab Arsenal dari England dan pasukan kebangsaan Norway ini pernah mencetuskan sensasi selepas berpindah ke kelab gergasi Real Madrid pada ketika usia baru 15 tahun. Kini menemui kembali sentuhan lamanya serta terkenal sebagai perancang tengah berpengaruh, nama beliau kedengaran unik bagi individu yang tidak biasa dengan bahasa Norway tetapi nama itu nama biasa yang berkait dengan sejarah hitam masyarakat Eropah dalam tragedi wabak Black Death mengorbankan jutaan nyawa. Ini kerana nama keluarga beliau muncul akibat peristiwa tersebut. Odegaard jika dipecahkan kepada suku katanya, merupakan gabungan istilah Ode yang merujuk kepada status tiada atau hilang hak milik dan juga Gard yang membawa maksud ladang. Digabungkan Odegaard merujuk kepada keluarga yang telah kehilangan ladang mereka akibat wabak selepas mereka perlu meninggalkan harta benda dan kediaman mereka bagi meneruskan kelangsungan hidup. Nombor 5, Teemu Pukki, Finland. Tak perlulah kami jelaskan kepada anda kenapa nama ini perlu kami senaraikan di sini. Cukuplah sekadar senyum dan buat-buat faham saja kenapa nama beliau terkenal di Malaysia. Pukki dalam bahasa Finland sebenarnya membawa maksud kambing. Teemu pula membawa makna kemenangan orang ramai, jadi maksud penuh Teemu Pukki adalah kambing yang diraikan atau meraikan kemenangan orang ramai.
Di kalangan masyarakat Finland dalam setiap kali perayaan Krismas, mereka meraikan simbol mirip Santa Claus yang agak unik di Finland, dipercayai gabungan dua entiti iaitu Santa Claus dengan sejenis makhluk halus berupa kambing jadian. Apa nama Santa Claus versi Finland? Namanya adalah Joulupukki. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa ikuti kami di channel Nengok TV.